di puncak Gunung Sinai, matahari terbit. Kali ini tak ramai sangat orang. Ini masing-masing. Selepas solat subuh, kami pun keluar daripada surau dan meninjau keadaan sekeliling di puncak Gunung Sinai. Semua pelancong yang lain mengambil kesempatan bergambar dan merakamkan suasana matahari terbit di puncak Sinai. Kami juga tidak terkecuali. Jom sama-sama kita saksikan. Ini gereja sebelum matahari terbit. Oh, bulan lagi. Ini makcik ni daripada Perak. Alhamdulillah, akhir. Alhamdulillah. Sampai juga. Akhir. Tanya doktor nak menyanyi lah. أول ما اتحرك كسكسوا عليه.
je. Bila je Ma'jun salah ni warak si ni Salmi Wan ni musola bulan nampak ni okey ni cik mutari tadi mutari terbaik tu mutari tengah naik tu dia matahari, matahari terbit. Oh, matahari terbit tu dia. Tu dia matahari terbit. Kamera tak pun nampak. Tapi tu, habis hutan.